Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini daripada channel ini, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema terus menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. Satu, dua, tiga. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia. Selamat petang tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Sekarang ini perang psikologi sudah pun bermula dan tidak lama lagi kita akan mengetahui siapakah yang bakal menang dan dapat menguasai semua pengundi-pengundi. Paling hangat diperkatakan ialah Khairi Jamaluddin yang dicalonkan di kubu kuat Pakatan Harapan iaitu di Sungai Buloh dan sekarang ini juga ialah perang persepsi di kalangan pengundi-pengundi Malaysia. Siapakah yang bakal memenangi persepsi sehingga dapat mempengaruhi pengundi-pengundi untuk mengundi dengan menggunakan persepsi tersebut. Baru-baru ini channel ini telah membuat satu kajian undian secara terbuka melalui channel ini. Undian yang telah dibuat itu bertajuk Bolehkah Khairi Jamaludin menang di Sungai Buloh? diberikan lima pilihan, yaitu pilihan yang pertama kalah teruk, pilihan yang kedua pula yaitu boleh menang, pilihan ketiga pula ialah tiba-tiba dia tarik diri sebab dia tahu kalah, pilihan keempat tiba-tiba dia menang tanpa bertanding, dan pilihan kelima dan terakhir adalah tidak pasti. Selepas 23 jam undian ini dibuka, terima kasih diucapkan kepada 6,400 pengundi yang telah mengambil bahagian di dalam kaji selidik ini. Setelah 23 jam berlalu, bolehkah Khairi Jamaluddin menang di Sungai Buloh? Nampaknya sebanyak 1% mengatakan tiba-tiba dia menang tanpa bertanding. Manakala 3% pula mengatakan tiba-tiba dia tarik diri sebab dah tahu kalah. Yang amat mengejutkan ialah sebanyak 17% daripada 6400 pengundi itu mengatakan tiba-tiba dia menang tanpa bertanding. Maafkan saya. Mereka menjawab tidak pasti. 17% mengatakan tidak pasti. Paling mengejutkan ialah hanya 23% mengatakan Khairi Jamaluddin boleh menang di sana dan nampaknya sah sebanyak 56% mengatakan Khairi Jamaluddin akan kalah teruk di Sungai Buloh daripada 6400 pengundi itu mengatakan sebanyak 56% bersetuju bahawa Khairi Jamaluddin akan kalah teruk di Sungai Buloh iaitu 56%. Terima kasih juga diucapkan kepada 348 pengundi yang telah menunjukkan tanda like. 28 telah memberikan komen mereka yang bercampur-campur. Persoalannya adalah Benarkah tinjauan ini akan menjadi kenyataan ataupun tinjauan ini tidak akan menjadi kenyataan dan akhirnya Khairul Jamaluddin menang di Sungai Buloh? Apapun kita nantikan bersama-sama jawapannya pada 20 hari bulan ataupun 19 hari bulan ini ataupun pada 18 hari bulan tengah malam. Kita jumpa lagi. Salam sejahtera Malaysia. Sila tinggalkan komen anda. Denyut Nadi, Suara Rakyat Berkata bergema di channel ini. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat malam tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Maka sudah selesai penamaan calon pada hari ini. Ada beberapa rusuhan. Nah, bukan beberapa, satu besar rusuhan sebenarnya yang terjadi di Tenong yang berlaku berpunca daripada penolakan pencalonan Dato' Peter Anthony yang menyebabkan penyokong beliau marah betul. Okey, itu adalah berita yang baru diterima ada rusuhan tapi semuanya dapat disettle dengan baik. Okey. So, yang terbaru ini yang pasti mengejutkan Zahid Amidi. Zahid kena jawab ini dengan betul ya. PRU 15 wanita BN kecewa parti tidak tepati janji kata Nuraini Ahmad. Nah, apa cerita dengan Zahid lagi nih? Aduh, Barisan Nasional terkejut lagi kali ini. Wanita Barisan Nasional terkilan. Apabila pencalonan golongan itu pada pilihan raya umum pr 15 tidak memenuhi sasaran 30% seperti yang dijanjikan pucuk pimpinan parti sebelum ini. Aduh, di dalam parti pun tidak tepati janji macam mana rakyat mau undi ni? <laughs> macam mana rakyat mau undi kalau dalam parti sendiri pun wanita barisan nasional sendiri pun terkilan dan kecewa dengan tidak tidak tepati janji daripada perisian nasional ni, nah, Zahid kena jawab dan juga semua MCA, MIC sila jawab supaya rakyat boleh pertimbangkan uh, mengundi. Menurut pengurusi wanita BN Datuk Seri Noraini Ahmad, pihaknya sedar bahawa fokus untuk memenangkan parti ketika ini lebih menjadi keutamaan. Bagaimanapun, janji itu akan terus dituntut khususnya melihat kepada beberapa negeri yang masih belum pun dibubarkan. Nah, ha, betul itu. Jadi kalau sudah janji, pastikan ditunaikan. Nah, ha, ini belum manifesto lagi. Masih terdapat enam negeri yang masih berbaki, belum dibubarkan lagi katanya. Tambahnya, saya dan kepimpinan Wanita Barisan Nasional akan terus tuntut supaya lebih ramai calon-calon wanita dapat diketengahkan dalam enam pilihan raya negeri yang akan diadakan pada masa akan datang, katanya dalam satu kenyataan pada Kamis. Ujarnya lagi, pihaknya akan memastikan hasrat itu mampu dicapai selari dengan kehendak parti sebelum ini yang ingin menunjulkan lebih ramai golongan wanita. Alih-alih, semua janji tidak ditepati. Aduh, patutlah kecewa betul Barisan Nasional. Hmm. Ini pasti akan menjadi apa satu uh, senjata yang akan dipakai oleh pembangkang ataupun lawan kepada Barisan Nasional. Mereka akan kata kalau dalam parti sendiri pun tidak dapat ditepati, apalagi dengan manifesto. Ah, itu akan menjadi senjata nanti itu. Ah, bahaya juga lah. Sebelum ini majoriti pimpinan parti politik telah meletakkan komitmen untuk memberi laluan lebih ramai calon wanita. Calon golongan wanita untuk berada di pentas PRU 15. Perkara itu sebelum ini turut juga disuarakan oleh penyandang parlimen Kuala Kangsar iaitu Datuk Mastura Mohamad Yazid yang tidak berpuas hati mengenai kuota calon daripada pergerakan wanita UMNO. Mastura antara beberapa nama dalam kabinet kerajaan yang telah digugurkan sebagai calon PRU-15 sejurus selepas pengumuman calon BN yang bakal bertanding pada PRU-15 ha. jadi nampaknya uh, bukan saja tidak ditepati tapi ada juga orang besar wanita dalam UMNO-BN yang turut digugurkan uh, salah seorang daripadanya ialah Datuk Mastura Muhammad Yazid yang juga uh, adalah penyandang bagi kolam Parlimen Kuala Kangsar nah, Kenapa dia digugurkan? Tidak pastilah Apa penyebabnya Tapi memang betul uh, Daripada astroawani.com Ini dilaporkan PRU15 Wanita BN Kecewa parti tidak tepati janji Ini Zaid Hamidi Dan MIC, Presiden MIC, Presiden MCE Dan Siapa saja yang masih berada dalam Barisan Nasional, kena jawab benda ni Dengan serius Kita jumpa lagi, bye-bye